Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar semua? Cikgu berharap anda semua berada dalam keadaan sihat, sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu pada hari ini. Saya, Cikgu Muhammad Zahirul bin Saleh, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sahabat Menam. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk berkenaan dengan globalisasi ekonomi semester kedua, subjek geografi tingkatan 6. Baik, cikgu berharap murid-murid sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pelajar akan dapat yang pertama sekali mengenal pasti maksud globalisasi ekonomi, yang kedua menjelaskan aspek saling kebergantungan antara kawasan dan keperluan kerjasama antara kawasan, dan yang ketiga menghuraikan kesan globalisasi terhadap sesebuah negara. Dalam objektif pembelajaran pertama, saya akan menjelaskan tentang maksud globalisasi ekonomi. Baik pelajar, apakah yang dimaksudkan dengan globalisasi ekonomi? Globalisasi ekonomi ini bermaksud saling kebergantungan antara negara kepada bahan mentah, modal, buruh, pasaran dan teknologi dalam proses pengeluaran barangan dan diperdagangkan melalui pasaran ekonomi bebas tanpa sepadan yang dipermudah oleh kemajuan ICT. Seterusnya, kita akan menjelaskan mengenai aspek saling kebergantungan antara kawasan. Aspek saling kebergantungan antara kawasan ini boleh dibahagikan kepada 6 aspek yang utama, iaitu yang pertama ialah aspek pelaburan modal, yang kedua ialah aspek teknologi, yang ketiga adalah aspek pengeluaran, yang keempat ialah aspek pasaran, yang kelima ialah aspek tenaga buruh, dan yang keenam ialah aspek keperluan bahan mentah. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita lihat satu persatu aspek tersebut. Aspek yang pertama adalah aspek pelaburan modal. Dalam aspek ini, aktiviti perindustrian di Malaysia banyak bergantung kepada pelaburan modal asing, khususnya dari Amerika Syarikat, Jepun, Singapura, Taiwan dan negara-negara Eropah seperti Great Britain, Jerman, Perancis dan negara-negara lain yang turut melabur di negara Malaysia. Sebagai contoh, Malaysia merupakan salah sebuah pengeluar utama produk elektronik di dunia kerana mendapat pelaburan dari negara-negara berkenaan. Syarikat-syarikat multinasional memainkan peranan yang penting dalam kemajuan sektor perindustrian di Malaysia. Aspek yang kedua ialah aspek teknologi. Para pelabur membawa masuk pelaburan bersama-sama teknologi untuk membantu pelaburan mereka. Tindakan ini membolehkan berlaku pemindahan teknologi melalui pemindahan kepakaran dan latihan-latihan yang diterima oleh rakyat negara ini yang bekerja bersama-sama dengan syarikat tersebut. Di samping itu, pemindahan teknologi juga berlaku apabila Malaysia membeli teknologi dari negara perindustrian seperti Jepun, Korea Selatan, Amerika Syarikat, Jerman dan lain-lain. Contohnya, penghasilan kereta Proton dan Pera 2 merupakan hasil pemindahan teknologi dari Jepun. Aspek yang ketiga ialah aspek pengeluaran. Negara Malaysia banyak bergantung kepada negara luar untuk mendapatkan barangan dan perkhidmatan perantaraan untuk perindustrian di negara ini. Manakala dari segi perindustrian elektronik, kebergantungan terhadap negara asing sangat kuat apabila komponen-komponen elektronik diimport dan seterusnya ditambah nilai.
Komponen tersebut kemudiannya diekspor kembali ke luar negara. Terdapat juga komponen elektronik yang diimport, dipasang di negara ini untuk dijadikan barangan pengguna sebelum diekspor. Aspek yang keempat ialah aspek pasaran. Malaysia ialah sebuah negara perdagangan, iaitu penghasilan daripada sektor perindustrian, perkhidmatan, pertanian dan galian diperdagangkan di pasaran antarabangsa. Keadaan ini menunjukkan bahawa kebergantungan kuat Malaysia kepada negara-negara luar di seluruh dunia dalam urusan perdagangan dan seterusnya memperluas pasaran barangan dari Malaysia. Aspek yang kelima ialah aspek bekalan tenaga buruh. Dalam aspek ini, menerangkan mengenai tenaga buruh asing. Malaysia bergantung kuat kepada tenaga buruh asing untuk menggerakkan aktiviti ekonomi yang pesat dalam pelbagai sektor seperti perindustrian, perkhidmatan dan juga pertanian. Buruh-buruh asing ini kebanyakannya dari negara-negara ASEAN dan Asia, banyak bekerja di negara ini. Tanpa bantuan tenaga buruh asing, pembangunan ekonomi negara Malaysia yang berkembang pesat akan menjadi perlahan dan terbantut. Aspek yang terakhir ialah aspek keperluan bahan mentah. Kemajuan sektor perindustrian banyak bergantung kepada keperluan bahan mentah yang mencukupi dalam proses penghasilan barangan. Kekurangan bahan mentah dapat ditampung oleh sesebuah negara dengan adanya saling kebergantungan antara negara. Misalnya, Singapura banyak bergantung kepada bahan mentah seperti getah, bekalan air dan sumber mineral yang terdapat di Malaysia dan Indonesia untuk sektor perindustrian. Baiklah para pelajar semua. Tadi anda telah belajar mengenai aspek saling kebergantungan antara kawasan. Sekarang, kita lihat pula mengenai keperluan kerjasama antara kawasan. Dalam topik ini, terdapat empat keperluan kerjasama antara kawasan, iaitu mendapat kecekapan ekonomi, meningkatkan daya saing barangan, penghususan pengeluaran aktiviti ekonomi dan penyertaan dalam ekonomi dunia. Oleh itu, kita lihat satu persatu mengenai keperluan kerjasama antara kawasan. Keperluan yang pertama adalah mendapat kecekapan ekonomi. Keadaan ini bermaksud kecekapan dari segi ekonomi boleh dibahagikan kepada kecekapan pengeluaran dan kecekapan pengagihan. Kecekapan pengeluaran bererti barangan ataupun perkhidmatan dikeluar pada kos pengeluaran terendah yang mungkin, cepat dan mencapai piawaian kualiti tertentu. Manakala kecekapan pengagihan pula terjadi apabila barangan dan perkhidmatan sampai kepada pengguna mengikut masa tempat yang telah ditentukan. Keperluan yang kedua pula ialah meningkatkan daya saing barangan. Faedah dari segi peningkatan kualiti barangan dengan tawaran harga yang lebih murah. Persaingan barangan antara pengeluar akan menjadi lebih hebat untuk menghasilkan produk yang berkualiti dan berdaya saing di pasaran antarabangsa. Kesannya, negara akan menikmati faedah dari segi perkembangan penyelidikan dan pembangunan R&D. Penggunaan teknologi dan inovasi baharu oleh pengusaha yang akan berlumba-lumba menjaga kualiti produk mereka. Keperluan ketiga adalah penghususan pengeluaran aktiviti ekonomi. Faedah dari segi penghususan, pengeluaran dan keadaan saling melengkapi bagi menjimatkan kos pengeluaran. Selain itu, untuk mengelakkan persaingan produk yang sama di pasaran yang sama, maka antara syarikat akan menjalinkan
kerjasama untuk penghususan pengeluaran, perkongsian teknologi dan kepakaran. Dalam konteks penghususan ekonomi, sesebuah negara memperoleh manfaat penjimatan kos buruh, bahan mentah dan sebagainya. Keperluan yang keempat pula ialah penyertaan dalam ekonomi dunia. Malaysia merupakan negara yang mengamalkan pasaran bebas. Oleh itu, Malaysia perlu dan telah menjalinkan hubungan kerjasama yang baik dengan negara lain di dunia dalam usaha memajukan ekonominya. Kerjasama antara kawasan membolehkan Malaysia menyertai pelbagai bentuk kerjasama ekonomi yang terdapat di peringkat antarabangsa bagi membolehkan barangan Malaysia diperkenalkan dan dipasarkan di peringkat antarabangsa. Setelah kita menyelusuri topik keperluan kerjasama antara kawasan, apakah dapatan yang pelajar-pelajar faham daripadanya? Ya, betul, pelajar-pelajar. Dalam subtopik keperluan kerjasama antara kawasan ini, terdapat empat fakta, iaitu yang pertama, mendapat kecekapan ekonomi. Yang kedua, meningkatkan daya saing barangan. Yang ketiga, penghususan pengeluaran aktiviti ekonomi. Dan yang keempat, penyertaan dalam ekonomi dunia. Diharapkan pelajar-pelajar dapat mengingatkan fakta-fakta tersebut. Selanjutnya, mari kita lihat kesan globalisasi terhadap sesebuah negara. Di dalam hal ini, kita akan melihat kesan positif dan negatif globalisasi ekonomi kepada negara yang sedang membangun. Oleh itu, mari kita lihat kesan yang pertama dahulu, iaitu kesan positif globalisasi ekonomi kepada negara sedang membangun. Terdapat 9 kesan positif globalisasi ekonomi terhadap sesebuah negara yang membangun. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita selusuri satu persatu kesan positif ini. Kesan positif yang pertama ialah meningkatkan aliran perdagangan secara bebas. Ini adalah kerana pengaliran perdagangan antara negara akan meningkat kerana semua negara menikmati faedah daripada penghapusan sekatan, perdagangan dan cukai yang lebih rendah. Situasi ini membolehkan negara-negara jiran berhampiran meningkatkan perdagangan ekspor dan import. Selanjutnya, defisit imbangan perdagangan antara negara boleh dikurangkan. Oleh itu, pendapatan negara akan meningkat dan seterusnya meningkatkan kerjasama perdagangan antara negara. Kesan positif yang kedua ialah perluasan pasaran. Saiz pasaran adalah lebih luas yang melibatkan seluruh dunia. Pasaran dalam negara yang mengamalkan pasaran bebas boleh ditembusi apabila sekatan perdagangan dimansuhkan. Kesan positif perluasan pasaran termasuklah hubungan antara rangkaian pemasaran, pengilangan atau pengeluaran menjadi lebih kukuh. Kerenah birokrasi dalam pemasaran boleh diminimumkan, seterusnya menjadikan bekalan barangan di pasaran berterusan dan tidak terbantut. Kesan positif yang ketiga ialah harga barangan lebih murah. Keadaan ini akan menguntungkan pengguna. Pasaran bebas mengenakan kadar cukai yang rendah atau penghapusan cukai bagi sesetengah produk. Keadaan berkenaan menyebabkan harga barangan pengguna dan perkhidmatan menjadi lebih murah dan pengguna boleh menikmati barangan dan kos perkhidmatan yang lebih murah. Kuasa beli pengguna akan bertambah dan pengguna akan lebih mampu memiliki barangan berjenama serta berkualiti. Kesan positif yang keempat ialah menggalakkan persaingan melalui pilihan barangan lebih banyak kepada pengguna.
kepelbagaian produk dan pelbagai negara akan menyebabkan pengguna mempunyai banyak pilihan. Monopoli pasaran dikurangkan oleh negara tertentu seperti negara-negara maju. Persaingan antara produk menyebabkan harganya menjadi lebih murah dan pengguna mempunyai banyak pilihan untuk membeli barangan yang murah dan berkualiti dari seluruh dunia. Kesan positif yang kelima ialah berlakunya aliran buruh. Kerjasama ini juga boleh memperoleh keuntungan dalam konteks pengaliran buruh dan juga kepakaran. Kekurangan buruh dan tenaga pakar dalam sesebuah negara boleh ditampung oleh negara lain. Di samping itu, sesetengah negara yang mengalami masalah lebihan tenaga buruh boleh mengurangkan masalah lebihan tenaga buruhnya dengan menggalakkan penduduknya bermigrasi ke negara yang memerlukan tenaga buruh. Kesan positif yang keenam ialah pemindahan teknologi dan kerjasama teknikal. Keadaan ini menggalakkan perkembangan R&D dalam negara melalui kemasukan teknologi moden dari negara maju, seterusnya memberi faedah kepada penduduk setempat. Kerjasama erat antara negara maju dengan negara yang kurang maju membolehkan berlaku pemindahan teknologi ke negara kurang maju berkenaan. Kesan positif yang ketujuh ialah peningkatan kualiti produk. Bagi menjamin daya saing produk di pasaran bebas, maka syarikat pengeluar sentiasa meningkatkan R&D bagi mengeluarkan barangan yang dapat memenuhi variasi cita rasa pengguna. Kesannya, Malaysia akan menikmati faedah dari segi perkembangan R&D, penggunaan teknologi dan inovasi baru oleh syarikat-syarikat swasta atau kerjasama GLC yang berlumba-lumba menjaga kualiti produk masing-masing. Kesan yang ke-8, meningkatkan aktiviti ekonomi dan menjana peluang pekerjaan. Permintaan yang tinggi dari pasaran bebas terhadap barangan dan perkhidmatan menyebabkan aktiviti pengeluaran dipertingkatkan, khususnya sektor perkilangan, perkhidmatan dan juga pertanian. Kesannya, kegiatan ekonomi dalam negara akan berkembang pesat. Keadaan berkenaan menjana peluang pekerjaan yang banyak kepada penduduk tempatan dan seterusnya mengurangkan kadar pengangguran dalam negara. Kesan positif yang ke-9 dan terakhir ialah mengurangkan tekanan globalisasi ekonomi. Pasaran bebas mengurangkan monopoli pasaran dari negara-negara maju seperti Amerika Syarikat, negara-negara Eropah dan Jepun dalam pasaran ASEAN. Tekanan dan spekulasi pasaran barangan dapat dikurangkan. Begitu juga dengan kebergantungan kepada produk dari negara maju juga dapat dikurangkan. Persaingan pasaran menjadi lebih terbuka, misalnya produk dari negara China pada masa kini mampu mengurangkan ancaman globalisasi ekonomi Amerika Syarikat. Baiklah pelajar-pelajar, itulah tadi 9 kesan positif globalisasi ekonomi kepada negara sedang membangun. Cikgu berharap pelajar-pelajar dapat memahami kesemua kesan positif tersebut. Selanjutnya, mari kita lihat pula kesan negatif globalisasi ekonomi kepada negara yang sedang membangun. Di dalam kesan negatif ini, terdapat 6 kesan negatif. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenainya, elok kita memahami satu demi satu kesan negatif globalisasi ekonomi tersebut. Kesan negatif yang pertama adalah penguasaan ekonomi oleh syarikat asing multinational company ataupun MNC. Syarikat asing MNC memiliki modal yang besar
mampu membeli saham atau penguasaan pemilikan terhadap syarikat tempatan. Equity modal asing tinggi kerana syarikat MNC menjadi konglomerat operasi syarikat tempatan. Banyak berlaku dalam industri perkilangan dan kewangan dengan kemasukan bank-bank asing. Pasaran akhirnya akan dimonopoli oleh syarikat MNC. Jika kerajaan tidak mampu mengawal, maka ekonomi negara sedang membangun akan ditentukan oleh syarikat asing. Kesan yang kedua pula ialah kesukaran untuk mengawal keluar masuk modal asing. Konsep pasaran bebas dalam globalisasi ekonomi memberi ruang yang luas kepada pelabur asing untuk melabur dan menarik keluar pelaburan mereka tanpa boleh disekat atau dikawal. Kesannya akan berlaku kegawatan ekonomi di sesebuah negara yang terlalu bergantung kepada pelaburan asing. Syarikat asing yang menutup operasi akan menyebabkan ekonomi negara terjejas dan penduduk tempatan kehilangan pekerjaan. Kebanyakan keuntungan pelaburan yang diperoleh oleh syarikat asing akan dihantar balik ke negara asal. Kesan negatif yang ketiga ialah penghakisan kedaulatan negara. Dasar dan polisi ekonomi sesebuah negara boleh dipengaruhi negara luar jika terlalu bergantung kepada modal dan pelabur asing. Kebergantungan modal asing menyebabkan negara sedang membangun terpaksa akur dan tunduk kepada kemahuan mereka. Lambakan barangan berjenama di pasaran bebas menyebabkan semangat mencintai barangan buatan negara sendiri semakin luntur. Akhirnya, negara akan kehilangan identiti dan jati diri. Kesan negatif yang keempat ialah ancaman kepada pengusaha dan produk tempatan, khususnya industri kecil dan sederhana ataupun IKS. IKS banyak bergantung kepada multinational company ataupun MNC melalui skim vendor. Jika MNC menarik pelaburannya, maka banyak IKS terpaksa menghentikan operasinya. Ancaman lambakan produk dari luar kepada produk tempatan dalam konteks pasaran bebas seperti produk automotif, elektrik dan elektronik dan juga produk makanan. Penduduk tempatan akan cenderung membeli produk luar yang berjenama dan akhirnya menyebabkan produk tempatan tidak laku. Masalah daya saing produk tempatan yang lemah menjadikan produk tempatan tidak berkualiti berbanding dengan produk antarabangsa. Kesan negatif yang kelima ialah masalah yang timbul akibat aliran buruh. Kemasukan buruh asing yang lebih murah boleh mengancam guna tenaga buruh tempatan seperti tenaga buruh dari Indonesia dan Bangladesh yang menyebabkan berlaku masalah pengangguran kepada buruh tempatan. Wujud juga masalah sosial yang disebabkan kebanjiran buruh asing seperti mencuri, merompak dan pengedaran dadah serta penyebaran wabak penyakit seperti penyakit batuk kering, AIDS dan kusta. Tenaga mahir atau pakar dalam negara pula berhijrah ke negara lain kerana mendapat tawaran gaji yang lebih tinggi dan ini akan merugikan negara. Kesan yang terakhir, yang keenam, adalah menghakis nilai budaya tempatan. Pengaruh industri hiburan seperti kemasukan filem dan pengiklanan dari negara luar tanpa sekatan boleh menghakis nilai-nilai murni masyarakat. Contohnya, kemasukan budaya berunsur lucah, tidak bermoral, pergaulan bebas dan unsur keganasan melalui media elektronik dan internet amat sukar dikawal. Seterusnya, akan menimbulkan konflik dengan nilai agama, budaya tempatan seperti pakaian, hiburan, gaya hidup, perlakuan dan sebagainya.
Baiklah pelajar-pelajar, kita telah meneliti satu persatu kesan positif dan kesan negatif globalisasi ekonomi kepada negara yang sedang membangun. Sebelum kita akhiri pembelajaran kita hari ini, elok rasanya cikgu memberikan soalan berkenaan tajuk yang kita pelajari tadi. Diharap pelajar sekalian dapat menjawab soalan tersebut. Baik, soalan yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan globalisasi ekonomi? Soalan yang pertama adalah berkaitan dengan maksud terhadap globalisasi ekonomi dan huraiannya terhadap aspek saling kebergantungan antara kawasan. Soalan yang kedua, apakah impak globalisasi terhadap sesebuah negara yang sedang membangun? Dalam soalan ini, ia berkaitan dengan kesan positif dan negatif globalisasi ekonomi terhadap sesebuah negara yang sedang membangun. Dalam soalan kedua ini, pelajar tidak perlu untuk menulis semua fakta positif dan negatif globalisasi, tetapi hanya memilih beberapa fakta yang sesuai mengikut peruntukan markah. Baiklah pelajar-pelajar, kita telah sampai ke penghujung masa pembelajaran kita hari ini. Cikgu berharap pelajar-pelajar dapat memahami tajuk yang cikgu sampaikan untuk hari ini. Sampai kita berjumpa lagi. Bye dan terima kasih.